ngerti. Kan udah gitu kamu dato ini. Ya nah. Bah. Anden. Emang ibu tang sah. Asa ibu tang nemo. Hah? Asa man. Ya. Mana? Bah. Aku nak dia. Tang aku nak ais. Ya. Ya bah. Oke, nih, paha. Eh. Oke. Ah. Sempir ke ini. Malit lagi tags. Malit lagi tags soft drinks. High in sugar. Ini ato nih the best drink, the cleanest water. In fact, gigamit ni sa during the World War II, gigamit ni as